Hai guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Did Equal Project di dalam berita hiburan. Zarina Anjoli terima sumbangan. Zarina Anjoli atau nama penuhnya Zarina Anjoli Lavokah Muhammad Fahizul, semenjak PKP ini dijalankan, nama beliau begitu melonjak disebabkan oleh kontroversi. Namun di sebalik kontroversi itu, mungkin ramai yang tidak mengetahui bahawa Anjoli merupakan seorang yang pemurah. Yang terbaru dikatakan beliau telah pun memberikan sumbangan pelbagai barangan-barangan keperluan harian untuk mereka yang memerlukan sehinggakan kad kredit beliau decline. Dan tatkala mereka mempunyai jalan buntu dan tidak mampu memberikan sumbangan, artis Fahizul telah tampil memberikan sumbangan dan juga beberapa pengusaha seperti Alright Burger tampil memberikan sumbangan. Hai guys, Assalamualaikum. Sorry Anju comot, berpeluh. Anyway, tadi so tadi Anju dengan Yas tadi kita orang dah belanja-belanja. Sampai kad pun dah decline. Kad Anju pun decline, kad Yas pun dah sampai decline dah. Habis kita orang beli, so macam kata tak apalah yang kita tak ada rezeki nak belanja lebih. Setakat ni je lah. So agaknya sampai sini je lah. Kata kita balik je lah. Kita balik je lah sambung esok. So lepas tu adalah kakak lah, kakak DM, kakak artis kita DM Anju nak contribute. Kata lepas tu okey, boleh juga kak Anju, boleh lah pergi sambung beli. Ya Allah, dia punya amount yang dia transfer kat Anju, terkejut Anju. Dia tahu siapa tak? Kak Fazura kita. Lepas tu dalam pada tu sebab cakap kat dia nak beli, nak fokuskan beli untuk susu anak. Lepas tu nak beli burger. Kita selalu beli burger kat Taman Semarak, kat Alright Burger tu. Abang tu pula beratus-ratus dikasih ya. So I nak apa what we can learn from this is, I rasa kan, kalau kita nak buat satu benda elok tu kan, walaupun kita nak tambah tadi lagi makanan tapi tak ada rezeki, Allah akan juga memberi jalan untuk memudahkan kerja kita. So Anju nak cakap thank you so much Kak Fazura and Abang Burger. Alright, okay, I nak tunjuk kat korang apa yang korang punya contribution hari ni. Ini semua duit Kak Fazura dengan Abang Burger tadi. Beras, susu, ni semua susu, Pampers, ni semua ni. Terima kasih banyak-banyak Kak Fazura and Abang Burger Taman Semarak, Alright Burger. Kalau korang kat Taman Semarak, tolonglah pergilah support burger abang tu. Okay? And korang spamlah Kak Fazura banyak-banyak. Spamlah dengan penuh love, love, love and thank you, thank you, thank you. Okay? Love you guys. Mwah. Dan warga nilai. Okay? Korang pergi spamlah Kak Fazura. Lepas tu pergi pergi gegar kedai burger tu. Oh, lepas tu lagi satu guys. Tolonglah jangan gegar rumah aku. Aku ni bukan YB. Okay? Sebab ni semua nak hantar-hantar kat rumah orang yang kita dah janji. Kat rumah-rumah rakyat. Kan dah tak ada lah datang rumah. Atas untuk keselamatan COVID. Okay. Sebarkan kat grup Facebook. Okay? Sebab apa kita orang kena hantar ni kat rumah rakyat. Dekat flat belakang Taman Cempaka tu. Banyak ibu-ibu tunggal yang anak sampai 8 orang. Ada yang anak OPU. Jangan lupa utamakan like, diorang, comment dan subscribe guys. I love you guys. Bye Malaysia. Hidup Malaysia.